Okay, boleh nampak tak screen? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh? Limit. Okay. So today we will learn the new subtopic, okay, for chapter 1, 1.2 limits, and also we will learn subtopic 1.3 continuity. Okay, before this we have learned what is the function. Okay, last week. Okay, function is a rule that associate a unique output with each input. Okay, input is denoted by x and output is denoted by fx or y. Okay, this is the input and this is output. Okay, formal definition of a function. Okay, a function relates each element of a set with exactly one element of another set. Okay, possibly the same set. Okay, types of function. Okay, there are two types of function. Okay, one-to-one function or many-to-one function. Dua jenis function je lah. Okay, we can test whether the function is a function or not. Okay, we can use the vertical line test. Okay, macam sebelum ni lah kan. For example, we have a graph. Okay, y and x. For example, we have this graph. Okay, we can test whether this is a function or not. Okay, we use the vertical line test. Okay, if the vertical line test intersect at one point, so it is a function. Okay, if it's intersect more than one point, so it is not a function. Okay, this subtopic we look at the limit. Okay, what is the limit? Okay, limit means approaching. Okay, sometimes we can't work something out directly, but we can see what it should be as we get closer and closer. Okay, for example, okay, this function, okay, x squared minus 1 over x minus 1. Okay, when we substitute the value of x, okay, equal to 1, okay, into this function, okay, we will have the solution is 0 over 0. Okay, so 0 over 0 is indeterminate form. Indeterminate form. Okay, so we need to use another way of answering this function. We must modify the solution so that the solution can be can be the determinate form. Dia masih tak boleh ni lah, indeterminate form. So indeterminate form ni sama ada 0 over 0 or we have infinity over infinity. Okay. So we have to use the concept of limit. Okay, look at this example for the previous function x squared minus 1 over x minus 1. Okay, when we use the concept of limit, okay, now we can see that as x gets close to 1, then x squared minus 1 over x minus 1, okay, get close to 2. So we have to test the limit. This limit is from the left hand side.
limit fx where x approach 1. Okay, from the left hand side. Ni means left hand side ni negative 1 lah kalau kat sini. Negative 1. From the left hand side and left. So from the left hand side we can test this using substitution x equal to 0.5. Okay, until x equal to 0.999. Approach which approach 1 from the left hand side. So, kat sini kita boleh test ni. X for example kat sini x is 0.5. Okay, x kat sini 0.9. Okay, this one kita ada nanti 0.999. X approach 1 from the left hand side. So the value for this function is 1.9999, which approach equal to 2. Yang kat sini kan 2. Approach and get close to 2 lah. Okay, then we can try the substitution for x from the right hand side. To right hand side. Okay, we test the value for x equal to 1.5. Okay, until 1.00001. For example, this one 1.5. Contohnya 1.1 until this one 1.00001, which approach 1. So the value for this function fx is also approach 2. Sini. Dapat approach 2 lah kat sini, approach 2 kan. So the solution for this function, we have to use the concept of limit lah. So the solution for x square minus 1 over x minus 1, where x approach 1 is equal to 2. Okay, how to solve this? Actually, we can solve this using, we can factorize this function. Can factorize this function. Okay, limit. Okay, this function x square minus 1 over x minus 1, where x approach 1. Okay, when we substitute the value x equal to 1, we get 0 over 0 and 0 over 0. It is indeterminate form. So we have to factorize this function. Okay, limit x approach 1. Okay, factorize the numerator. So x plus 1, okay, x minus 1, okay, over x minus 1. We cancel out this. And we substitute the value x equal to 1 into this function. So we get equal to 2. Okay, 1 plus 1 equal to 2. That's why kat sini equal to 2 lah. Kalau you all test the limit from left and right hand side. So the solution kalau untuk ni solution kita boleh factorize lah. Okay. Okay, madam. Faham tak? Faham. Okay, ni untuk calculus 1 ni, you all kalau indeterminate form ni, you all hanya belajar untuk kita akan solve using factorize lah, factorization. Okay, kalau calculus 2 nanti akan belajar lagi lah limit ni. Yang tu nanti kita akan gunakan method yang lain. Contohlah kalau you all tengok ada reference buku lain kan, dia gunakan L'Hopital rule, tu pun boleh lah, L'Hopital rule. L'Hopital rule to solve this function. Okay, for L'Hopital rule in calculus 2 nanti, you can
differentiate the numerator and denominator separately. Itu pun akan dapat sama jugalah macam ni. Contoh L'Hopital rule kan. You kena differentiate lah. X approach 1. Okay, differentiate the numerator. Okay, 2x. Okay, and then differentiate the denominator 1. Okay, then substitute x equal to 1 into this function. Then we get 2 lah. Pun boleh. Tapi untuk calculus 1 ni kita hanya belajar ni lah, factorize. Ni dalam calculus 2 nanti. Ada method yang lain lah sebenarnya. Okay, look at example 2. Okay, for this function, it is the polynomial function limit x square minus x plus 2. Okay, if we where x approach 2, okay, if we substitute x equal to 2 into this function, okay, we can simply find the solution equal to 4. Kalau untuk polinomial ni tak ada masalah lah kalau kita terus dapat jawapan dia. Okay, so untuk yang ni you all boleh juga test the value from the left hand side and right hand side. Kita nak proof betul tak 4 ni. Kan, so boleh test lah. Okay, from the left hand side, okay, where x approach to negative. To negative ni means from the left hand side ni, from the left. So from the left, okay, the value for x, okay, x equal to 1, okay, 1.5, 1.9 until okay, 1.999. Approach 2 lah, approach 2 kan. From the left hand side. So we substitute the value if x equal to 1, okay, so fx equal to 2. Then if x equal to 1.5, okay, x equal to 2.75. Okay, then substitute value x equal to 1.999. So the value is 3.997, which approach 4. Okay, then when we test the value for x, okay, approach from the right hand side, okay, 2 positive, ni positive, means x approach 2 from the right hand side. So we have the value x equal to 2.5. Example ni, you all boleh bagi contoh lah ni kan, 2.5, 2.1, okay, 2.01, boleh bagilah 2, 3 atau 4 contoh value untuk x ni. 2.001 until 2.0001. Then substitute the value for x. So kita akan dapat yang last sekali when x equal to 2.0001. Okay, the value for fx equal to this one. So approach 4 lah. So dia betul lah value this function limit x square minus x plus 2 where x approach 2 is equal to 4. Okay. Yang ni kalau kita nak test dia suruh proof jawapan ni lah. Okay, this example 2. Okay, follow theorem 1. Okay, what is theorem 1? Okay, limit fx where x approach a is equal to L. Okay, if and only if limit fx where x approach a from the right hand side, okay, is equal to L. And also limit fx where x approach a from the left hand side, ni left, okay, ni right, is also equal to L.
So the limit exists. Limit of function exists. Dia mesti sama lah, same value. Macam yang tadi kan. So this limit exists. Dia ada contoh, kadang-kadang you all dapat lain dia punya value ni. So the limit does not exist lah. Kita prove. So example 1, example 2 tu guna theorem 1. Example 1, example 2 kita boleh prove guna theorem 1 lah. So the limit dua-dua ni exist. Ini. Okay. Ni tadi pun limit exist kan. Limit fx ke 2 ni exist. Tu guna theorem 1 tadi. Okay, ada soalan tak? Ini exercise. Tak ada, madam. Okay. Okay, cuba tengok ni. Exercise 1. Okay, dah try tak sendiri? Dah cuba Belum. try. Dah. Okay, untuk yang ni limit. Okay, ni untuk polynomial function tadi. Okay, kita. Okay, tapi ni dia tak ada suruh pun proof guna theorem apa-apa kan? Soalan ni. Sebenarnya awak boleh solve directly je lah. Just substitute. Find the limit when x approach 2. Substitute the value x equal to 2 into this function. So we get the value equal to 17. Direct substitution lah ni. This one. First, untuk limit ni, first awak perlu direct je. Kita direct terus ganti. Kalau dapat jawapan indeterminate form, baru you all factorize yang tadi. In case kalau soalan dia suruh proof the limit guna theorem, jadi kena proof dua-dua lah yang tadi. From the right and left hand side. Yang ni dia tak ada mention kan, dia just find the limit je. Okay, number 2 ni substitute when x approach 0 into this function. Negative 1. Okay, negative 1. Ini using direct substitution. Okay, number 3, when we substitute x equal to 7 into this function. 0. Okay, we get 0 over 0 kan. Substitute. 0 over 0. Kan? Dapat ni kan? Yes. Okay, 0 over 0 is indeterminate form. Okay, tadi saya dah mention kalau indeterminate form, we can factorize. We have to factorize this function. Factorize. 14 lah. So you all kena factorize limit x approach 7. Solution dia macam ni . Okay, so x factorize the numerator. X plus 7. X minus 7. 7 kan. So over x minus 7. Cancel. Okay, then substitute. Okay, so 7 plus 7. So 14. So limit for this function is 14. Okay, number 4. Okay, we substitute into this function. Also have 0 over 0. Indeterminate form. Tak boleh kan? So perlu factorize juga. So x square minus 1 over ni limit x approach 1. Okay, ni boleh factorize lagi. Limit
X approach 1. X plus 1. This minus 1. We cancel. Okay, then substitute x equal to 1 into this function. Okay, we get 1, 2. Okay. Boleh kan? Boleh. Okay, nanti saya akan bagi contoh yang lain lah dalam tutorial. Okay, next we look at limit of infinity or infinite limit. Okay, let fx be a function defined on both sides of a, okay, except possibly at a itself. Okay, then the limit fx when x approach a is equal to infinity. Okay, the value of fx can be arbitrarily large by taking x close to a but not equal to a. Maksudnya? Okay, so kadang-kadang ada solution untuk fx ni equal to infinity. So kalau equal to infinity tu limit tu exist lah. Oh, For example, contoh lah awak ada awak dapat solution dia kan untuk ni 1 over, contoh solution 1 over 0 ke kan. Okay, 1 over 0 is infinity. So the limit exists. Okay, 1 over 0 is infinity. Okay, kalau solution ni awak dapat infinity over infinity. Okay, infinity over infinity ni, okay, ni indeterminate form. Ini means the limit does not exist lah. So untuk yang indeterminate form, you all perlu modify juga. Modify the function. Saya akan tunjuk contoh lah macam mana nak modify ni. If the limit has the solution infinity over infinity. Dia macam tadi lah. Kalau indeterminate form yang tadi tu 0 over 0 kan. 0 over 0. Kalau infinity over infinity pun indeterminate form. Okay, kalau dapat solution infinity, tu limit exist lah juga. Faham? Okay, example theorem 2. Okay, if k is z positive, okay, then the limit x approach infinity, okay, 1 over x to the power of k, okay, is equal to 0. Means kat sini, when we substitute x equal to infinity, we get 1 over infinity kan kat sini. So 1 over infinity is equal to 0. When we substitute x equal to infinity. Okay, number 2, limit x approach negative infinity. Okay, ni yang very small lah. Yang tadi very large kan, positive infinity. Okay, ni untuk negative infinity very small. Pun also same lah, 1 over infinity juga dapat kan. 1 over negative infinity lah kat sini. Equal to 0 juga. Contohnya yang ni lah. Just gantikan je lah ni kan. So limit kat sini dapat 7 when we substitute x equal to infinity. Okay, 7 over infinity. So equal to 0. Follow this theorem. 1 over infinity is equal to 0. Okay, ni pun awak boleh juga test gunakan theorem yang tadi tu.
from the left and right hand side kan. You all test lah kat sini. So boleh substitute lah nilai ni yang paling kecil dengan yang paling besar. Nanti akan dapat approach 0. Okay, contoh dia. Okay, exercise 2 ni. When x approach infinity. Okay, contoh kat sini. Okay, yang tadi macam tadi lah saya ada mention kan tadi. Kalau kita dapat solution infinity over infinity, okay, so macam mana kita nak buat kan? Untuk yang ni kan, infinity over infinity. Okay, so cara dia kat sini, okay, kita tengok ni lah, exercise 2 Okay, limit 5x minus 7 over 3x plus 2 when x approach infinity. Okay, when we substitute into this function, okay, x approach infinity, you akan dapat okay, infinity over infinity kan. Okay, kalau untuk calculus 2, kita boleh gunakan L'Hopital rule yang tadi tu yang saya mention, L'Hopital rule. Okay, differentiate the numerator and denominator separately. Kalau you all differentiate akan dapat, contohlah L'Hopital rule kan. Saya tunjuk cara, dua cara lah sikit kan, L'Hopital rule. Tapi dalam calculus 1 ni tak ada lah. L'Hopital rule sebenarnya lagi mudah. Okay, 5x, okay, differentiate numerator. Akan dapat 5 kan. Macam ni. Ni guna quotient rule tu. You all still kena tulis lah dia punya limit ni. Limit x approach infinity. Okay, differentiate ni dapat 5 kan. With respect to x. Okay, and then differentiate the denominator 3. Akan dapat 5 over 3 lah. Okay, tapi untuk calculus 1 ni, okay, untuk yang ni you all perlu, okay, syarat dia untuk solve this function when x approach infinity, okay, divide the numerator with the numerator and denominator with the highest power of x occur in the denominator. Kita depend kepada denominator kat sini. X, the highest power. So kena divide the numerator and denominator with the highest power of denominator. Ni tadi cara, ni cara yang kedua lah. Okay, cara yang pertama kena ni. Okay, divide numerator and denominator. Okay, contoh kat sini, okay, limit x approach infinity. Okay, so 5x, okay, divide by x. The highest power is x kan untuk denominator. Kita tengok ni, denominator. X, so divide by x. Okay, minus 7 over x. Okay, so 3x over x. Okay, plus 2 over x. So the limit okay, 5, okay, nak kena dapat 5 lah. 5 minus 7 over x. Okay, 3 plus 2 over x. Okay, when we substitute x approach infinity into this function, okay, we get, okay, 5 minus, okay, 7 over infinity. Okay, real number tadi, real number over infinity is 0 kan? 0. So 3 plus, okay, 2 over infinity pun 0. So kena dapat 5 over 3.
Okay, boleh tak ni? Boleh madam. Boleh madam. Ni cara yang calculus 1 lah. Untuk syllabus you all ni, yang kita gunakan metod yang pertama ni. Tapi nak guna metod kedua sebenarnya boleh je. Madam? Ya? Maknanya kita kena still divide yang semua yang function ni dengan denominator dia punya highest power. Semua tu lah function dia, numerator and denominator dia. Divide with the highest power of denominator. Oh, okay. Okay. Okay, number 2. Cuba buat sendiri. Okay, number 2, pada mula dapat infinity over infinity. So, you all modify. Divide by x. Highest power x kan. Kita dapat 3 over 4. Okay, betul tak? Betul. Betul madam. Betul Betul. 35 over 3. Okay, number 3. One, madam. Okay, ni substitute akan dapat infinity over infinity. So, jawapan dia kalau modified dapat 1. Yes madam. Calculation dia kena tunjukkan. Okay, number 4. Divide by highest power. Highest power is x square. 3 over 8. 3 over 8. 3 over 8. Okay, yang ni boleh Ni sama lah ni kan. Dapat 3 minus ni 1 over x kan, which is infinity. 1 over infinity is 0 lah. 3 minus 0 over 8 plus 3 over x square, which is 0. So 3 over 8. Okay, 5. Okay, 5 ni divide by x cube. So ni dapat 4 over limit. Kena solution dia kena tulis juga ni, limit x approach 4 over x plus 1 over x square x cube plus 1 over x square. Okay, substitute the value infinity, x approach infinity. Okay, 0 plus 0 over 1 plus 0. So 0 over 1 is 0. Yang nombor 3 tu macam mana? Yang 3. Ni. Aha. 3 ni pun dia dah. 3 ni divide by x square lah kan. So divide by x square, numerator 1 lah kan. Limit x approach infinity. Okay, x over x 1 over x over x 1 minus 25 over x square. Then substitute x approach infinity. So 1 over 1 minus, okay, 25 over infinity is 0. So equal to 1. Oh, okay. Dan kerja yang ni kena tunjukkan. Okay, buat yang ni semua boleh buat sendiri tak ni? Yang lain ni. Boleh. Cara, Madam. cara dia sama lah ni.
Okay, saya bagi jawapan je lah ni. 6. Okay, ni dapat infinity jawapan dia. Okay, yang ni dapat infinity lah, dapat 1 over 0 nanti. Okay, 1 over 0 is also determinate form infinity. Okay, 7 akan dapat 0. Ni pun sama. Oh, yang ni 1 over infinity. Okay. Okay, ni ni boleh try lah homework nanti. Okay. Then we look at the limit involve radical. Means involve square root lah kat sini, radical. Okay, multiply with conjugate of numerator or denominator. Conjugate. Okay, ni sebab kita nak simplify lah this radical. Okay, for example, we have this, okay, limit x minus 9 over square root x minus 3 where x approach 9. Okay, when we substitute the value x approach 9 into this function, okay, we have the solution 0 over 0, okay, which is indeterminate form. That's mean we have to modify this function. Okay, before this we can modify the any function with factorize the function kan. Okay, for this function we can't factorize this function. So we have to use the conjugate, multiply with conjugate. So kita refer kepada which function has the conjugate, has the radical kat sini. Numerator or denominator? Function for numerator or denominator? Yang ada radical. Function for denominator kan kat sini. Okay, so kita kat sini kita refer kepada function for denominator yang ada radical ni. So we have to multiply with conjugate lah kat sini. So conjugate, okay, x square root x minus 3. So the conjugate is square root x plus 3. Conjugate dia. Okay, sebab kita nak simplify dia kat sini kan. So kita multiply with conjugate. So atas bawah lah ada square root x plus 3 over square root x plus 3. Okay, multiply with this function, this original function. So boleh multiply. Okay, so we get x minus 9 times square root x plus 3 over, okay, yang untuk denominator ni dia akan simplify, akan dapat ni x minus 9. Okay, then we can simplify lah kan, x minus 9 ni cancel. Okay, then we substitute x approach 9 into function square root x plus 3. So we get this function, the limit is approach is equal to 9, 6. Limit x approach 9 is equal to 6. Boleh tak? Ini yang melibatkan radical. Boleh. Boleh, madam. Boleh, madam. Contohnya Boleh, madam. exercise 3. Okay, exercise 3. Okay, when we substitute
the value x approach 4 into this function, okay, we get 0 over 0 kan kat sini. So indeterminate form lah. You all perlu apply kan conjugate ni. So the limit x approach 4, okay, 4 minus x over 2 minus square root x. Okay, conjugate dia apa? Conjugate dia apa kat sini? Kita refer yang ada square root kan? 2 plus 4 minus square x. So 2 plus square root x. Conjugate dia. 2 plus square root x. Okay, 2 plus square root x. Dan darabkan. So dapat limit minus x. 2 plus square root x. Okay, darabkan minus ni x. dapat 4 minus x. Then you all boleh cancel. Okay, then substitute x approach 4 into this function. Okay, we get 2 plus square root 4. So equal to 4. Boleh? Ni. Boleh. Boleh madam. Okay, number 2. Masuk di atas ni. Saya buat kat sini. Okay, number 2 ni. Okay, conjugate dia apa? Okay, kalau gantikan 0 akan dapat 0 over 0 juga kan? Kalau gantikan x approach x equal to 0 akan dapat 0 over 0. Jadi kena applykan conjugate. Okay, conjugate dia apa? Plus 1. Square root x plus Square root 1 x plus 1 plus 1. So kat sini kena buat ni dah dulu kan? X plus 1 square root x plus 1 plus 1. Okay, square root x plus 1 plus 1. X plus 1 plus 1 okay, over okay, yang ni akan dah tak adalah square root dia kan, so x plus 1. Okay, untuk yang ni minus 1. So yang ni cancel lah kan, 1 minus 1. Okay, so yang ni x pun boleh cancel, x divided by x. So you all boleh substitute x equal to x approach 0 into this function. So akan dapat okay, 0 plus 1 plus 1 dapat 2. Faham? Okay, boleh. Okay, yang ketiga apa sama lah kan? Sama juga. Sama lah macam tadi. Ni guna conjugate square root 9 plus 9x plus 4 plus 2. Nanti conjugate dia ni. Plus 4 plus 2. Guna x plus 2. Okay, yang ni dapat apa? So ni darab akan dapat, dia tak adalah square root 9x plus 4.
Okay, minus 4. We cancel. Then substitute the value. X equal to 0. Dapat square root 4 plus 2 over 9. 4 over 9. Okay, number 4 jawapan dia. Saya bagi jawapan dia. Okay, number 4, 0. 0. Number 4 tu direct je ke macam mana? Number 4 tak boleh direct. Kalau direct nanti divide by 0 kat sini kan. Kalau direct kan ganti direct dapat 0 over 0, tak boleh juga. Kena buat conjugate lah juga. Conjugate square root x square plus 4 Oh, plus 2. atas semua kena conjugate lah. Atas conjugate. Conjugate ikutnya atas lah kat sini. Dan tadi conjugate dia belah bawah kan. Kat sini awak tengok square root dia dekat atas kan. Dekat numerator. Jadi conjugate dia kita depend kepada yang kat atas ni, numerator dia. Oh, okay. Jadi conjugate atas bawah darabnya sama lah. Faham. Okay, boleh tak ni nombor 4 ni? Conjugate dia kat atas depend kepada yang mana ada square root dia ada kat mana? Numerator ke kat denominator? Nombor 4 boleh Boleh tak? Nombor 4. Boleh. Boleh, madam. Nombor 4 akan dapat 0 lah. Tadi kalau ganti direct dapat 0 over 0 kan, tak boleh. Kena applykan conjugate juga. Okay, number 5. Jawapan dia 1, 6. Ya, boleh translate 6. 16. 7. Seven and 8 ni dia awak kena modify jugalah ni. Dia ada, awak tengok ni ada fraction divide by, ni ada fraction divide by fraction dan fraction kan kat sini. Numerator dia ada fraction. Awak kena modify dulu function ni. Dua ni. Sebelum apply kan conjugate. Yang ni. Yang ni kena modify function dulu and then baru apply kan conjugate. Kalau terus apply conjugate, nanti dia lagi susah lah. Complicated. So awak modify dulu function ni sampai dia dapat numerator and denominator. Dia dapat dua stage lah kat sini kan. Boleh tak yang ni? 7, 8 ni? Cuba kan ni. Madam nak tengok nombor exercise 2 tadi kejap boleh? Mana? Exercise 2. Exercise 2. Nak ambil jawapan tadi. Exercise 2 ni? Tak apa, nanti saya akan share. Nanti saya share apa tu? Ni yang saya dah conteng ni. Okay, boleh tak ni? Nak perlu tunjukkan ke ni? Contoh ni, 7 ni. Ini macam biasa lah.
7 ataupun 8 ni? Boleh tak? Bolehlah minum tunjuk nombor 7. 7. Okay, 7 ni awak kena modify dululah. So ni jadikan, akan jadi x minus 1 over x kan? Divide by x minus 1 kan? Divide square root x minus 1. Okay, divide jadi dia akan darab lah kan? So 1 over x minus 1 square root x minus 1. Okay, yang ni awak perlu darab dulu. So limit x plus 1. Okay, kalau kita ganti dapat kosong, dapat 0 over 0 kalau ni. Tak boleh kan? Jadi kena applykan conjugate lah. Conjugate dia apa? X set x plus 1. Yang ni kan? X plus 1. X square minus 1. Okay, x kan? Minus 1. Okay. Sekejap. Ini. Okay, boleh simplify. Okay, ni kejap. Tak boleh, susah nak simplify ni. Yang ni. Ataupun yang ni boleh tak kalau buat terus je. Rasanya ni boleh kot. Yang ni tak boleh nak simplify kan? Susah. Kalau set x set x darab x set x dapat apa patutnya? Memang x kuasa 2x je. Madam, X square lah kan? X square kan? X square minus 1. Madam, kalau yang bawah tu kita buatkan dia x kuasa Terus. 3 minus 1, lepas tu kita pecahkan dia. Cuba cuba tak payah buat ni. Cuba terus je gunakan ni. Ikut je dia punya yang ni. Macam tak boleh je nak cancel. Madam, yang atas tu kalau macam denominator tu samakan. Apa? Denominator? Numerator tu samakan dia punya denominator. Atas tu macam x bagi dengan x. X bagi X. Cuba buat ni je, sekejap. Cuba taruh je conjugatekan dia. Boleh ke? Depan dapat 2 Depan 2.
Sekejap try. Darab. Cuba je terus conjugate ni. X plus 1. Square root X plus 1. Rasa boleh je kot terus conjugate ni. So square root X plus 1. X minus 1 kan. Okay, yang ni cuba modify atas ni. Boleh tak dapat ni? Modify. Okay, darab ni lah kan. So dapat square root X minus square root X over X plus 1 minus 1 over X. Tak boleh cancel juga minus X minus 1 Ada idea tak ni? Set. Dia akan jadi complicated lagi kan ni, kalau yang ni. Kena apa tu? Saya rasa kalau atas ni kita jadikan dia tu. Sekejap ubah tadi. Kena kejap Cuba je. X minus 1 over X. Okay, darabkan dengan 1 over square root X minus 1 kan. Ni sebelum conjugate lah. X minus 1 over X. Ada idea tak? Macam mana? Tadi kalau dah applykan conjugate ni dapat dia Tengah cuba. tadi. X. Okay, sama-sama cuba X. Madam, Saya rasa ya. Saya try yang medium. X ni tak perlu kot Madam, kalau X X ni minus tak perlulah. factorkan ke? Apa? X minus 1 tu boleh factorkan ke? X minus 1. Dia boleh jadi square root juga kan madam? Kalau kita factorkan X minus 1 yang atas tu. Yang X minus 1 tu kita macam reversekan dia jadi Tak boleh kan? set X plus 1.
Set X Yang ni minus 1. conjugate dia dapat apa? X plus 1 lah kan patutnya kan? X plus 1. Okay, cuba tak payah buatnya X ni. Ya, cuba boleh kita try. X plus 1. X minus 1. Ni kan? Boleh lah. Ni bukan conjugate dia, ambil yang ni je. Kalau nak ambil yang ni pun nanti ni boleh cancel lah kan. Ni boleh dapat ni. Ni boleh cancel kan. X, jadi X minus 1. Boleh tak ni? X minus 1, X minus 1. So then substitute X equal to 1 into this. Akan dapatlah square root 1 plus 1 kan. Over 1. Equal to 2. Ni tadi apa tu? Tadi sebab kita darabkan ni kan. Kita darabkan jadi complicated lah. Jadi sebelum awak darabkan ni, awak boleh lah cancelkan ni dulu. Ini. Boleh tak? Cancel lah. Maksudnya tak darabkan dengan X pun tak apalah. Darabkan yang apa tu? Yang bracket ni je. Square root X minus 1 je ni. Conjugate dia. Faham? Tadi sebab kita darabkan kan tu jadi complicated. Macam ni Okay. So bawah dia akan jadi nanti X times X minus 1 over X minus 1 square root X plus 1. So ni cancel X minus 1. Akan tinggal yang ni je lah. X plus 1 over X. Then substitute X equal to 1. Akan dapat lah 2. Maksud kat sini ni kena modified jadi yang ni. Kalau macam tadi kita cuba kalau tak modified kan, darabkan je dengan conjugate, dia lagi complicated kan. Kita tak boleh nak simplify, lagi complicated. Maksudnya ni awak kena modify dulu yang numerator ni. Jadikan yang ni X minus 1 over X times 1 over square root X minus 1. Sama juga macam tadi lah. Ni untuk example exercise number 8 ni. Kena jadikan numerator ni kena simplify dulu. Tadi. Okay, ini faham tak? Boleh ni? Number 7 ni? Faham, madam. Faham, madam. Faham Okay, yang lain awak cubalah sendiri. Nanti boleh tanya saya solution kalau tak dapat. Saya nak cepat ni. Okay, next is trigonometric function. Limit for trigonometric function. Okay, function of an angle. Okay, also known as circular function, angle function or geometric function. For example of the trigonometric function, we have sine, cosine and tangent. Okay, this is the trigonometric function from involve the triangle method. Hypotenuse, opposite and adjacent. So you all perlu tahulah kat sini for sin theta. Okay, sin theta BC over BA. Okay, BC opposite over hypotenuse for sin. Okay, for cos theta. Okay, AC. AC is adjacent. Adjacent over hypotenuse. And for tangent. Okay, for tangent. Sin theta over cos. Sin over cos lah untuk tangent.
Okay, limit on trigonometric function. Okay, this is the theorem for limit on trigonometric function. You perlu tahu je lah kat sini untuk yang ni. Okay, number one, limit sin x over x where x approach 0 is equal to 1. Ini theorem So you all perlu nanti perlu modify lah the limit for sin x over x where x approach 0 equal to 1. Pattern dia, kena follow pattern yang ni. Okay, number 2, limit 1 minus cos x over x where x approach 0 is equal to 0. And number 3, limit cos x where x approach c is equal to cos c. Okay, just apply the substitute the value for x approach c. Okay, number 4, limit sin x where x approach c is equal to sin c. Itu sama, just direct substitute the limit where x approach c. Look at example 3. Okay, find the limit cos x square minus 4 over x minus 2 where x approach 2. Okay, sebelum kita nak solvekan yang melibatkan trigonometric function ni, okay, you all kena make sure calculator in radian mode. Kena make sure calculator radian mode lah. Tahu kan macam mana nak tukar kan? Kat atas tu kena make sure radian, jangan mode degree. Kena tukar mode radian tukar mode radian. Mode radian. Okay, untuk yang ni, okay, when we substitute x approach x equal to 2 into this function, okay, you akan dapat 0 over 0. Tak boleh lah. So we have to factorize this function. So x, limit cos x minus 2 times x plus 2 over x minus 2. Ini boleh cancel. Okay, then we have limit cos x plus 2. Cos x plus 2. So, substitute x equal to 2 into this function. Equal to cos 4. Boleh tekan kat kita lah. Cos 4. Okay, equal to negative 0.653. 0.6536. Madam. Ya. Kalau yang perpuluhan tu nak kena ambil berapa signifikan? Berapa tempat? Boleh ambil 4 lah. 4. Kalau jawapan sampai sini pun boleh. Tak tukar kepada decimal. Okay, example 4. Okay, find the limit sin 5x over x where x approach 0. Okay, kalau gantikan value x equal to 0 pun akan dapat 0 over 0 kan. So tak boleh lah. So kat sini awak kena modify. Okay, sin 5x over x ni. Kita kena follow pattern number 1. Number 1 tadi kan. Sin x over x where x equals 0 equal to 1. Kena follow pattern ni, limit sin x over x equals 0 to 1.
Okay, so jadi kat sini dia punya numerator ni awak kena darabkan dengan 5 lah. Kan sebab kita nak ikut yang ni. Yang ni kita tak boleh ubah. Limit. Five x. Okay, so dah 5x kat sini kita kena darab berapa? 5 lah kan? Sebenarnya ni 5 per 5 ni. Sebenarnya ni kalau Macam ni mana tu madam? bawah ni awak kena jadi 5 juga, 5x. Kena samakan pattern dia. Kat sini. Memang tambah macam tu je ke? Kena samakan pattern dia lah sebab kita nak follow yang ni, teorem yang ni. Teorem yang ni kan sin x over x kan? Sama kan? X over x. Function dia sama. So kita kena kalikan 5 terus dengan function tu. Jadi awak kena samalah juga ni sin x, bawah pun kena sin x juga. So nak jadikan sin bawah ni 5x kan? Kena darab 5 lah, 5 ni. Sebabnya ni kalau darab 5 ni kan ni cancel lah kan. Tapi ni kalau awak tak boleh terus cancel macam tu lah. Ni sebab tu awak kena darab dengan 5 yang ni. Sebab bawah ni nak jadikan 5x. So 5 ni kita boleh bawa ke depan lah. 5 limit x over 0 sin 5x over okay, yang ni 5x over 5x is 1. So tu 5 times 1. Tu 5. Ni equal sebab ni equal to 1. Nak follow pattern yang ni. This theorem. Theorem number 1 kan tadi. Boleh? Yang kita perlu modify yang bawah dia. Atas dia awak tak boleh modify. Sebab atas dia dah dalam function sin kan, trigonometric function. Jadi tak boleh modify lah. Kita modify yang tak melibatkan trigonometric. So untuk nak jadikan bawah dia 5x juga, so kita kena darabkan semua function tu dengan 5. 5. Okay. Okay, example 5. Okay, example 5 ni kalau awak substitute pun akan dapat 0 kan? 0 over 0. Dapat 0 over 0. So jadi awak perlu modify lah yang ni. Kalau substitute dapat 0 over 0 kan? 0 over 0. So perlu modify. Okay, untuk yang ni modify awak perlu untuk teorem tadi dia tak ada melibatkan tangent kan. Dia hanya melibatkan sin and cos. Ni teorem, follow teorem tadi. Untuk trigonometric function, untuk yang limit ni dia tak ada melibatkan tangent. Dia hanya melibatkan sin and cos. So jadi awak perlu modify tangent tu tukar kepada sama ada sin ataupun cos lah. Sin over cos. So ni sin over tangent is sin over cos. So sin 2x over cos 2x. Okay, divide by 2x. So akan dapat ni lah, divide. So times 1 over 2x.
Okay, so yang ni follow pattern yang tadi kan. Ya. Sin 2x over 2x. Ya. Follow theorem 1 tadi. Okay, times multiple with 1 over cos 2x. So sin 2x over 2x ni tadi 1 kan? Ni equal to 1. Okay, yang untuk ni 1 over. Okay, ni substitute. Cos 2x. So cos 0. Cos 0 is 1. Cos 0 is 1. Tekan calculator, cos 0 sama dengan 1 kan? Itu 1. That's why ni multiple with 1. So akan dapat 1. Okay. Ni contoh je lah ni. Contoh untuk cikgu. Nanti aku perlu buat latihan yang lain lagi lah. Okay, ni untuk ni example 6. Okay, yang ni pun sama. Kalau awak substitute akan dapat 0 over 0. Tak boleh. So, perlu modify dia punya numerator and denominator. Supaya dapat pattern yang tadi. Supaya dapat pattern sin. Kat sini perlu modify lah sin 3x over 3x. Yang ni perlu modify sin 6x over 6x. So dapat kena modify yang ni lah. So atas darab multiple with 3 sebab nak overkan 3x. Okay, untuk denominator multiple with 6. Sebab kita dapatkan pattern ni sin 6x over 6x. Okay. Ini contoh last lah example untuk trigonometric limit for trigonometric function. Nanti saya akan bagi soalan yang lain. Ini tak ada exercise. Contoh exercise tadi. Okay, ada soalan tak? Jadi yang nombor 5 tadi saya tak faham sangat yang last kali. Nombor 5. Okay. Yang step last kali tu. Yang ni. Yang ni tadi awak dah modify jadi ni kan. Sin 2x over cos 2x times 1 over 2x kan. Okay. Okay, lepas tu awak asingkan lah sin. Kita nak dapat pattern. Yang ni nak dapat pattern sin 2x over 2x. Dapat pattern yang ni supaya sama dengan 1 kan. Asingkan yang ni, asingkan yang kat sini. So yang untuk yang ni darabkan dengan yang ni lah. Selain daripada tu. Yang bawah tu macam mana jadi 1 per cos 2 x tu? Ni. Substitute. X equal to 0 into this function 1 over cos. So cos 0 kan. Cos 2 times 0 is 0 cos 0. Cos 0 sama dengan 1. Okay, faham. Dapatlah 1 darab 1. Kita separatekan dia je lah. Separate. Okay, nanti ni boleh. Okay, lagi sikit boleh. Boleh. Sikit ni continuity ni untuk proof je lah ni. Ni yang limit awak dah belajar tadi semua. Okay, 1.3 continuity. Okay, definition for continuity. Okay, function fx is said to be continuous at x equal to c provided all the following condition. So ni kita nak prove whether the function is continuous at x equal to c. Okay, if follow these three condition.
proof the continuous kan. Okay, if fx, find fx is defined. Maksudnya fx exists. Okay, and then second condition, find the limit of fx where x approach c exists. So untuk number 2 ni kita perlu prove limit x approach c from negative or x approach c from left or right hand side. Ini. Negative fx is equal to limit fx. Macam mana nak tahu dia define? X c positive. Okay, apa? Macam mana? Macam mana nak tahu fx is defined? Yang ni just gantikan je lah. Gantikan value x. Nanti kita tengok ni x equal to c. Gantikan value f x equal to c into this function. Kalau dapat nilai dia define lah. Okay. Ada nilai dia define lah. Okay, number 3. Okay, if second condition equal to first condition, so it's satisfied untuk yang ni. Number 3 ni condition number 1 equal to condition number 2. Okay. Condition 1 equal to condition 2. Yang number 3 ni. Okay, contoh dia. Okay, ni contoh untuk continuous kan. The height of growing flowers at time and the money in bank account at time t. Sentiasa bertambah lah kan. Ataupun menurun. Kalau kita withdraw menurun lah. Okay, example 1. Okay, jadi contoh kita nak proof lah. Okay, given fx equal to the modulus x minus 3. Okay, investigate continuity at x equal to 3. Kita nak proof whether fx ni continuous at x equal to 3 or not. So kita follow tadi ada 3 condition kan. Okay, first condition kita proof f. So fc. F3 lah. Find F3. Substitute F. So F3. Substitute lah. X equal to 3 kan. 3 minus 3. Is equal to 0. Dapat ni 0. Okay, then second condition. Okay, prove limit F3 where x approach 3 positive. Then ni you all samalah juga, gantikan lah. X approach 3 positive equal to 0. Limit x approach 3 negative means 3 from the left hand side also equal to 0. Okay, therefore limit f3 where x approach 3 equal to 0. Okay, number 3, first condition equal tak dengan second condition? Yang second condition tu dia kena tunjuk jalan kira ke buat macam tu je? Yang ni? Yang second condition. Ni yang kerja dia masukkan je lah dalam ni kan? Kita kena tunjuk lah contoh macam daripada left hand side, right hand side. Tak perlu. Buat gantikan je yang ni. Oh. Tapi awak perlu tunjukkan lah yang ni. Kena perlu tunjukkan ada apa tu, maksudnya ada dia punya theorem yang ni lah. From the right hand side and find the limit from left hand side. Ni perlu tunjukkan. Ni ada ni, yang ni awak perlu tunjukkan lah ni semua. Left from the right and left hand side. Then conclusion dia. Oh, okay. Conclusion. Yang first condition tu pula F3 sama dengan kosong. Maknanya tak, macam mana tu nak tahu dia define tu ke tak? Kalau dia ada nilai ni,
dia exist lah. Maksudnya kita boleh cari nilai dia. Any real Any number. real number. Any real number. Okay. Boleh? Okay, contoh kalau bukan undefined, kalau dapat indeterminate form lah. Contohnya kan. Indeterminate form akan dapat 0/0 tu. Itu undefined lah. Faham? Okay, example 2. Contoh je kat sini. Okay, ni dia bagi piecewise function lah. Dia bagi beberapa function kan. If x less than 3, so we follow function fx equal to x. If x equal to 3, so fx equal to 4. If x greater than 3, so fx equal to 2x minus 1. Dia ada 3 function. Okay, investigate the continuity at x equal to 3. Okay, so first find f3. So f3 means x equal to 3 lah kan? F3. Sebenarnya x equal to 3 maksudnya kat sini kan? 4. X equal to 3. So tengok kat sini, yang mana x equal to 3? Yang ni lah kan? And x equal to 3. So fx equal to 4. Boleh tak? Yang ni. So f3 equal to 4 lah. First condition. Okay, first condition ni boleh? Macam mana nak tengok? Boleh. Boleh madam. Boleh? Okay, second condition. Okay, awak perlu proof daripada dua side kan? Okay, yang first ni proof for x from the right hand side. X approach 3 from the right hand side. Means x greater than 3 lah. Kat sini kalau 3 ni 3 kan. Okay, positif ni greater than 3 lah. Ni positif. Ni negatif, less than 3. So greater than 3 kat sini lah. Follow yang ni. X3 positif. So F3 equal to substitute dalam function yang ni. So F3 equal to if x get x from right hand side kan. Gantikan. 2 times 3 minus 1 is equal to 5. Ini kalau from the right hand side. Ni kalau from the right hand side. Right hand side greater than x greater than 3 lah. Right hand side. Right side. Okay, ni kalau from left hand side. Left hand side dia mestilah x less than 3 kan. Left hand side ni. Less than 3. So F ni from right hand side. So from the left hand side F3 kita follow function yang ni. Ni left. X less than 3. So F3 equal to 3. Ni from the left. X approach 3 negative ni from the left. Ni left. Okay, yang ni positive right. So kat sini therefore limit F3 where x approach 3 does not exist. Kena buat conclusion ya. Dia exist kalau nilai dia sama lah. Ni sebab nilai dia tak sama kan. Ni dia tak sama. Does not exist because limit x approach 3 positive F3 does not equal to limit x approach 3 negative. 3 negative.
F3. So limit does not exist. Okay, therefore fx is not continuous at x equal to 3. Okay, boleh. Ni yang nombor 3 ni kena proofkan lah. Tunjuk. Yang ni boleh je bagi mention reason dia kan. F3 is not equal to, or the limit F3 when x approach 3 does not exist. Untuk yang ni pun boleh mention tu. Therefore fx is not continuous. Okay, ada soalan tak yang ni? Untuk continuity perlu proof macam ni je lah. Ada 3 condition yang perlu tahu. Madam. Ya? Kalau condition first tu dia dah tak dia dah undefined. Condition 2 dengan 3 kena buat ke? Tak perlulah. Dia semua kena satisfy kan. Terus je conclusion. Okay. Dia kena tiga-tiga satisfy. Okay, yang ni boleh tengok sendiri ni contoh ni. Okay, yang ni ada tersilap sikit ni. Ni zero negatif patutnya. Ni zero positif. Ini. Kita balik solution dia when x equal to 0. X equal to 0 tu. Ni boleh tengok nanti ni. Boleh tengok sendiri lah contoh ni. Okay, when x equal to 3. Ini sebagai jawapan boleh cuba buat ni. Untuk ni homework. Baik. Okay, ni fx. Saya terus bagi conclusion je lah. Fx is not continuous. Perlu proof kan. X equal to 3. Proofnya ni proof Ni semua proof je lah ni. Okay, number 4. Okay, number 4 ni awak applykan lah yang tadi kan. Continuity. Okay, ni soalan ada salah sikit fx is continuous at x equal to 1. Tambah soalan ni. Okay, ni apply kan. Okay, jawapan dia ni awak akan dapat b equal to negative 3/2. Ni homework Example 5. 5m. Okay, ni akan dapat m equal to So kalau yang tu ada trigonometric function, kita kena apply dia punya theorem tadi lah. mana? Yang ni? Sin mx over x. Yang ni masukkan dulu tengok. Syarat dia apa? Continuous kan? Syarat dia so that fx is continuous. Kena apply kan lah. Kena darab. Ni pun kena mx lah kat sini. Okay, m equal to 5 kat sini. N ada ke ni? So that fx is continuous. N equal to 5 ada juga ni.
Ini homework. Nanti ada, ni boleh buat esok lah. Nanti hari Jumaat saya akan bagi soalan tutorial yang lain. Soalan tutorial semua lah untuk ni 1.2 and 1.3. Okay, madam. Okay. Nanti saya akan share yang ni dalam mak punya Google Classroom Google Classroom Math Lecture. Okay, madam. Okay, thank you semua. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you.